Binaan Ka'bah yang merupakan kiblat bagi orang Islam terletak di Masjidil Haram di Makkah. Tahukah anda, agama Kristian adalah sebuah agama monoteis yang berdasarkan kehidupan dengan ajaran Jesus dari Nazaret. Tahukah anda bahawa agama Buddha dalam bahasa Sanskrit bermaksud yang bebas daripada kejadian? Enlightened One, gelaran kepada pengasas agama Buddha, Siddhartha Gautama Buddha. Tahukah anda, agama Hindu apabila pergi bersembahyang di kuil akan membawa buah-buahan, bunga dan buah kelapa untuk dipersembahkan kepada Tuhan mereka. Tahukah anda, Sikh bermaksud murid atau pelajar dalam bahasa Sikh. Adakah kamu tahu agama Taoisme yang asal dari negara China? Dari segi etimologi, perkataan Taoisme adalah berasal dari kata atau Tao yang terjemahkan dari perkataan Tao yang erti hurufnya bermaksud jalan atau cara. Adakah kamu tahu Confucianisme diasaskan oleh Confucius yang lahir di negara China pada tahun 551 sebelum Masehi oleh ibunya Chiang Zai yang berumur 15 tahun ketika itu? Ialah kepercayaan kepada bahawa roh nenek moyang dapat berhubung dengan di animisme adalah kepercayaan kepada benda-benda tertentu yang dianggap mempunyai kekuatan gaib. Masa kini orang ingat iaitu Tuhan bagi kaum di Sabah iaitu Kada dan Nuzul. Menurut cerita lisan, Kinorehingan yang bermaksud Tuhan dan istrinya, Sumi Mundo, mempunyai seorang anak perempuan yang bernama Humumilodun. Untuk menyelamatkan orang-orang Karazenduzun daripada keboloran kerana tidak mempunyai makanan yang mencukupi, maka Kinorehingan terpaksa mengorbankan anak kesayangannya yang bernama Humumilodun. Terima kasih. Salah kalau berkenaan dengan zaman Mesolitik dan zaman